Ini party nih cuk. Iyo tutup. Bisa orang nanti. Nggak pelim pelam haru malah. Nggak hapu gelang. Roy dulu. Oke. Pakok. Oke. Yang hantang lah. Nonton jidok dok loh. Anke lah ke. Dua lagi. Dhania, Hansu, Guru, Beans, Hoko bila lah ke. Anke lah ke. Jo pias kita teng. Anke lah boiler ok lo. Jo. Anke lah bila hil ya. Anke lah guys. Jo. Baik pini. Itu ni asang lah ke. Jo tang lah deh. Anke lah ke akhir ya. Yo, ini yo tu men. Bagai ni sedun, ini puji sendam. Rasa kini mera men bagai sarmar lo pinong ke. Anak lama ni je pom ke, tapi mada perang po. Ini last hai po yo tu melong ke. Mana kacau teh rak mat, kap kat je leyo. Pasi pasi. Apa pun sam free. Jo, ini ni tu, arti na jo lapu. Sartum pen, pelang tak lapu aje. Sartis sartila. Kesana, nang limian cerita tak? Nang limian ke sart hengtom dera. Eh, halak ya, kemen jo, hengtom lagi, kemen di nong ayo. Eh, ring saya. Oh, lakau bang eh, sang dor di rumah saya ko hem sang pasien antu. Kasih bang, cipan pin lah buka. Ini yang tidak sebarah ya? Yang lain nonton deh. Bo, jika kan yang lain nonton kosong si gitu nih mah. Ini abang suahan itu nih bang gitu. Mau apa sih hal lain dia rok dak lele non? Rok dulu kan cok. Ini kan checking lah nak apa ni? Nak aku modify dah macam ni, lepas tu modify dah macam ni. Kita rentu tu nak kan? Pergi tahu. Mak, orang kata orang kata ibu. Hei, siapa nih ding dun dun ni orang tu? Kita ang dun dun tu. So dah lor, mula dah lah, dah sama kan? Karena kau kan. Oh, kita ni dia lah lagi. Okay, tun bom ada ya. Tak ring ring, hoi hoi lagi. Aduh, nak kelar ni nak cakap lagi. Dei. No, aduh nak. Kita nak tang. Adi teklong tung tung, kita teklong teklong ni. Keng kuda tu jinik tu. No, keng kuda tu jinik. Lah, kau. Apa kau tang? Kau tang. Kau tang. Kau tang. Kau tang. Masalah ni kalau, masalah ni kalau. Kita beri. Kami ini langsung. Anu kau. Beli hijau kan long kejo. Beli hijau benar lo. Oh bok bok, lo deh kalau ambil je. Ambil kalau. Mungkin non. Cerut hijau tu boleh. Sama lagi. Hijau. Yo, hak ok. Kitun pamen tang lo lagi. Angin tu. Kicuan lo lagi. Beans. Kepamen tang lo, kip tang lo deh. Oh, lagi an. Pamen tang lo, nong kicu jia an lah. Okay,
Parti ke joge kordang tom toke dobek nahi kadhi dobek ni athe lao tum an chuda danon ka chuda cham o ka chuda ji cham jok bodi gela tuma le bipi kordang he kordang nge dobek ni ti dobek tahal du la san san kordang ke doge suli le yo le le ke mane cham to tia prang prang ke ekliya bote ni ro ang bip jar jak on chol jage ang bip chodun jage ke kordang na puta pun ilo Okorjang itu lagi lah, santun yo. Lada atau duntim kecudanya iwan lok. Kecudanya iwan lok lah. Cepong. Presiden mana dah main tu si cepong mau maaf lu yo. Aku cari lagi, aku cari. Ibu itu cari ti. Lagi aku cari, aku cari. Noitip tu lah. Nego nego pilo. Lah kok kan nek dun lo kilang lo. Mane ni wan ni on de biar ba lah kok. Nek da ke la puya ke chok che nek thanun plum nong nang na. Ni wan ni on de biar ba lah bolo. Mane ni lo ga chat sunang hek roi te nek pai bele. O pai be a chat hek nei. Hek hek bang na. Athu ang si ba ju jai nei bo. Nang wan ni he. De ko lo bang nang wan ge ni. Ha la pa. Chu ya wan bolo la ki ja. Ha. Jo ha la ge hapu ang si. Ha ok. Nek ke la ge beans. Beans. Ba ma ke the bok bo. Ke la ke horsun ke lo. Engkau lagi hanso, lah dewi kiki utang lah, lah pias lah, hai, lagi mirip jangsek lah, lagi bara anti mung, pola. Engkau lah bangke kitun, lagi kitun apa lah kelok he. Cumi itu kelang apa di? Nanti nota kecuali sekarang ni pelawa, tumsi, mana pulang mah pula.